Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada semua. Alhamdulillah, marilah kita sama-sama merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah SWT, Tuhan sekalian alam, kerana dengan limpah dan rahmat dan izinnya maka kita dapat bertemu dan bermesra secara maya di dalam Minggu Perkasa Putra 2020 secara atas talian. Pada kesempatan ini saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih dan penghargaan kepada seluruh jawatankuasa pengelola Minggu Perkasa Putra yang sangat dedikasi dan komited bagi memastikan program ini dilaksanakan dengan begitu lancar sekali. Tidak ketinggalan, saya ingin mengucapkan selamat datang kepada lebih kurang 4,000 orang pelajar baru ke Universiti Putra Malaysia yang kini berada di kampung masing-masing. Semuanya secara atas talian seperti mana yang telah dikeluarkan oleh pihak Kementerian Pengajian Tinggi untuk menangguhkan kehadiran pelajar baru secara fizikal akibat daripada penularan wabak COVID-19 yang kian membimbangkan. Setinggi-tinggi tahniah diucapkan kepada saudara dan saudari sekalian yang telah terpilih memasuki UPM, kerana di sinilah saudara-saudari akan dilatih, dibimbing, dibentuk menjadi graduat profesional bertaraf dunia. Saudara-saudari para pelajar yang saya hormati sekalian, saban tahun Minggu Perkasa Putra ataupun dengan ringkasnya MPP dianjurkan oleh UPM untuk meraihkan pelajar baru yang telah terpilih untuk melanjutkan pengajian di pelbagai bidang di universiti ini. Begitulah juga di universiti-universiti lain di Malaysia yang menganjurkan program seperti ini. Dan mungkin dengan pelbagai nama ataupun jenama seperti Minggu Haluan Siswa, Minggu Sual Kenal ataupun Minggu Orientasi. Walaupun apa jua nama atau jenama, tujuan dan matlamat hanya satu, iaitu untuk memberi pendedahan kepada semua pelajar baru tentang cara hidup dan budaya pembelajaran yang serba baru di kampus dan memberi peluang kepada pelajar-pelajar baru terutamanya untuk menyesuaikan diri dengan perubahan iklim kehidupan dan juga pembelajaran di universiti. Untuk pengetahuan saudara-saudari semua, bagi sesi akademik 2020-2021, lebih kurang 4,000 orang calon telah ditawarkan untuk menjalani pengajian dalam pelbagai program di 15 fakulti yang terdapat di Universiti Putra Malaysia Serdang dan juga di UPM Kampus Bintulu. Sesi pra-pendaftaran kemasukan telah berjalan dengan lancar pada hari Sabtu 10 Oktober 2020 dan juga Ahad 11 Oktober 2020 secara atas talian. Dan Alhamdulillah, segala proses pendaftaran telah dilaksanakan dengan sempurna. Kecekapan para petugas di kalangan para pegawai dan kaki tangan UPM dalam mengendalikan semua program secara atas talian harus diberi pujian, kerana pada mulanya program Minggu Perkasa Putra ini dirancang secara fizikal, namun atas sebab arahan yang kita telah terima, semuanya terpaksa diubah secara talian. Justru itu, sepanjang Minggu Perkasa Putra 2020 yang bermula pada hari ini, iaitu 12 Oktober 2020 dan dijangka berakhir pada 15 Oktober akan datang, para pelajar akan didedahkan dengan pelbagai program dan juga pengisian yang akan memberi peluang kepada anda semua untuk mengenali UPM secara lebih dekat, mengetahui fungsi-fungsi pusat-pusat tanggungjawab yang ada di UPM dan sebagainya. Anak-anak, para pelajar yang saya hormati sekalian, seperti yang semua maklum, dunia hari ini diancam dengan wabak COVID-19. Di Malaysia boleh dikatakan kian reda sebelum ini, namun tiba-tiba meningkat sejak kebelakangan ini, sehingga pihak Kementerian Pengajian Tinggi terpaksa mengeluarkan arahan untuk menangguhkan sesi kemasukan pelajar baru dan juga pelajar lama untuk memulakan sesi akademik pada sesi 2020-2021. Dalam tempoh masa yang singkat, pandemik ini telah memberi impak besar kepada pelbagai sektor di negara kita, bukan sahaja dari segi peningkatan kadar pengangguran dan ketidaktentuan ekonomi dunia. Sektor-sektor lain turut merasai tempias pandemik yang di luar dugaan, terutamanya dalam sektor pendidikan. Dari perspektif pengajian tinggi, ketika para pensyarah pelajar sedang melakukan adaptasi terhadap pembelajaran atas talian, banyak norma baru yang perlu diberikan perhatian, khususnya
pengajaran dan pembelajaran ataupun dengan ringkasnya PDP secara talian turut dipraktikkan di dalam proses pembelajaran. Norma baru dalam sistem pembelajaran secara tidak langsung akan memberi impak kepada plan strategik setiap institusi pengajian tinggi di samping mengubah hala tuju yang sedia ada. Malah tidak mustahil landscape sistem pengajian tinggi terutamanya dari aspek pengajaran, pembelajaran yang sedang dilaksanakan pada waktu ini akan terus kekal bersama arus perubahan semasa tempoh waktu yang panjang bergantung kepada keadaan semasa pandemik ini. Di sebalik segala plan dan strategi yang telah diatur dalam mengharungi arus perubahan yang memaksa institusi pengajian tinggi untuk mencari kaedah pendekatan baru dalam sistem pencapaiannya, satu isu lain yang turut memberi cabaran besar kepada pengurusan IPT adalah berkaitan dengan tahap kesiapsagaan dan kesediaan pelajar, ibu bapa, masyarakat malah dalam kalangan segolongan kaki tangan akademik sendiri yang masih bersikap konvensional dan skeptikal terhadap perubahan yang sedang dilakukan. Masih banyak kedengaran suara-suara yang menuntut supaya pembelajaran dijalankan secara bersemuka, mengatasi kaedah dalam talian kerana ini dianggap sebagai lebih berkesan. Rasa tidak puas hati pelajar terhadap pembelajaran atas talian seperti yang turut berlaku di negara maju seperti Amerika Syarikat dan lain-lain negara akan turut menyulitkan segala usaha yang dilakukan ini kerana kelajuan capaian internet yang agak perlahan lebih menyukarkan kaedah pembelajaran secara dalam talian dilakukan. Namun, suka ataupun tidak, apa yang sedang berlaku pada waktu ini seharusnya menjadi iktibar kepada semua pihak bahawa setiap kejadian yang melanda menuntut perubahan dan ia tidak seharusnya bersandarkan kepada kecenderungan ataupun keinginan sendiri. Situasi semasa di era yang serba-serbi mencabar ini menuntut semua pihak supaya sentiasa bersikap terbuka, positif dan bersedia mengadaptasikan segala cabaran seiring dengan situasi semasa yang memerlukan tindakan dan strategi baru mengatasi penderian individu. Biarpun COVID-19 mungkin hilang dari pandangan pada masa akan datang, impaknya kepada pengajian tinggi tetap akan dirasai. Namun, institusi pengajian tinggi akan lalui segala perubahan yang bakal dilaksanakan tidak harus menggadaikan akar yang ditunjangi visi dan misi kerana inilah yang bakal melawan badai yang mendatang. Pelajar-pelajar baharu sekalian, Minggu Perkasa Putra 2020 secara atas talian ini akan dilaksanakan selama 4 hari bermula pada hari ini 12 Oktober sehinggalah 15 Oktober dengan pelbagai program yang telah disusun oleh jawatankuasa pengelola bagi memastikan semua pelajar baru akan memperolehi maklumat ataupun informasi lengkap mengenai UPM dengan lebih dekat, fungsi-fungsi pusat tanggungjawab yang ada di UPM dan sebagainya. Selepas ucapan daripada saya, anda semua diwajibkan untuk mengikuti program lain yang telah disusun khas seperti kenali UPM, sesi bersama bahagian akademik, sesi taklimat fakulti, pendaftaran khusus, sesi bersama Timbalan Naib Chancellor Hawal Pelajaran Alumni dan sesi bersama Ketua Pentadbiran HEPA. Segala pengukuhan aktiviti pembinaan sasiah dan kebajikan pelajar, sesi bersama Majlis Perwakilan Pelajar, sesi pembangunan dan sebagainya. Dan yang terakhir sekali adalah sesi taklimat Putra BID, Pusat Kesihatan dan Bahagian Keselamatan. Apa yang harus anda semua lakukan adalah mengisi Google Form bagi menghadiri slot yang disebut tadi, serta layari Facebook rasmi UPM ataupun Facebook rasmi Universiti Putra Malaysia bagi mengikuti siaran secara langsung Minggu Perkasa Putra 2020. Untuk perhatian semua, Majlis Ikrar Pelajar Baru akan kita laksanakan apabila arahan dapat bersemuka diterima kelak. Akhir sekali, sekiranya anda mempunyai sebarang persoalan ataupun masalah berkenaan Minggu Perkasa Putra, anda boleh menghubungi bahagian Hak Pelajar Universiti Putra Malaysia untuk mendapatkan bantuan. Para pelajar yang saya hormati sekalian,
Justru untuk menempatkan diri anda dalam suasana selesa, sejahtera dengan norma baru di universiti ini, para pelajar sekalian perlulah memahami dan cubalah menyesuaikan diri dengan keadaan baru. Bukan lagi persekitaran di dalam persekolahan ataupun di rumah. Jika terdapat masalah, janganlah dipendam, sampaikanlah dengan penuh hemah, kerana dalam era baru ini, generasi pelajar mestilah mengambil pendekatan diplomasi. Penggunaan pendekatan konfrontasi dan juga provokasi tidak lagi relevan dan hanya akan menyulitkan keadaan. Cari jalan untuk memperbaiki diri supaya kita menjadi seorang insan yang lebih baik pada hari ini, hari esok dan hari-hari mendatang, selaras dengan moto Universiti Putra Malaysia, berilmu, berbakti. Akhir kata, sebelum saya mengundur diri, saya sekali lagi ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua ahli jawatankuasa pengelola Minggu Perkasa Putra 2020 yang saya rasa sangat komited sehingga program ini dapat dilaksanakan dengan baik sekali. Ucapan tahniah juga saya ucapkan kepada semua pelajar baru bagi kemasukan 2020-2021 yang mengikuti semester dalam keadaan norma baru. Marilah sama-sama kita doakan agar Minggu Perkasa Putra 2020 dapat berjalan dengan lancar. Semoga Allah SWT terus melimpahkan perlindungan dan peliharanya kepada kita semua untuk komited berbakti kepada agama, bangsa dan tanah air yang tercinta. Kami juga mengharapkan agar pandemik COVID-19 segera berangsur hilang dan kehidupan normal kembali seperti sedia kala. Jadi jagalah diri, sentiasa ikuti SOP yang telah ditetapkan oleh pihak yang berkuasa. Dengan kata-kata itu, saya sudahi ucapan saya dengan lafaz yang mulia, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.